بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبعد. Sambungnya pelajaran kita dalam kitab Riyadus Salihin Bab yang keempat puluh sembilan Babu ijra'i ahka min nasi Ala al zahiri Wasara'i ruhum Betul bagi Wasara'i ruhum ilallah Wasara'i ruhum ilallah Bab menetapkan hukum terhadap manusia menurut yang zahirnya dia tulis fizikal tulis yang zahirnya maknanya kita boleh hukum orang ni mengikut mengikut yang zahir yang kita nampak nampak dia baik kita kata baik nampak dia pergi masjid kita kata orang Islam lah dia tu mana nampak dia tu juru kita kata orang baik insyaAllah wasara'iruhum ilallah dan kita serahkanlah rahsia mereka yang batin mereka kita serah kepada Allah Allah Ta'ala ya tawallas sarair kita ni kita boleh hukum yang zahir yang batinnya siapa hukum Allah masalah batin masalah hati mereka ikhlas kata tak ikhlas dia buat kerana Allah ke tidak itu akhirnya Tuhan kalau kata hey, aku tahu sekali niat dia bohong manusia boleh tahu niat orang mana ada tahu Kan? dalam bab ini Imam Nawawi <coughs> bawa satu ayat saja A'udzu billahi minasy rajim Fa in tabu wa aqamus salata wa atuz zakata fa khallu sabilahum Kemudian jika mereka bertaubat daripada kekufurannya dan mendirikan solat serta memberi zakat, maka biarkanlah mereka jangan diganggu. Manaoh kapi ini kalau dia ngaku dia beriman, dia semaya, dia bayar zakat, khallu sabillah Tuhan kata biar. Ada tanda ni pelajar pelajar di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah ada sekumpulan nama dia munafiqun. Orang okay, apa? Munafik. Orang munafik ni dia zahirkan dia tu Islam. Tapi dalam hati dia kafir, dia tak percaya dengan Tuhan, tak percaya dengan Allah. Nah, tapi dia mai maya belakang nabi. Dia maya belakang nabi. Serbai dia berkali besar pada serbai nabi lagi. Kai atas tekok lagi. Atas bau lagi, kak pinggir lagi ada belakang kain nak oyak waroknya dia tapi simah dia geng-geng ni biasanya dia mari semaya maghrib sebab maghrib cerah lepas maghrib dia balik tak mari dah isya isya gelap sama Nabi ke tak ada lampu dia tak mari orang tak nampak dia kalau dia paling pantang sekali kalau Nabi kuliah oh, tak mau. Apa satulah kita nasihat kali jemaah kita ni kalau mana mari semaya jemaah bagus dah waktu orang, orang kuliah lari jangan takut nuru dengan orang lama-lama dulu ni kena dengar oh dengar ustaz ceramah kat sakit kepala lalu duk royak hok tu hara hok ni hala hok ni jauh hok ni tak jauh sakit kepala dengar tak belagu angin dia panggil ada setengah orang tu dia mari mayasi ni pas dia pergi dia ngaji lain dia kata ngaji lain tu belagu angin pasal Ustaz Abu Anah ni baik oh, kem doa dengan bab rokok-rokok ni. Ha ada. Ha. Waktu dia panggil buket tak belaga ni, belaga angin. Aksiden terus. Ha itu dia lari tu. Hmm. Baiklah. Hadis yang pertama dalam bab ini Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala umirtu an uqatilan nas حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى متفق عليه. daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku diperintahkan untuk memerangi manusia. Manusia mana tu? Manusia yang lawan kita. Hingga mereka bersaksi bahawa tidak ada tuhan yang berhak disembah kecuali Allah dan bahawa sesungguhnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah. Nah, ini syarat dia. Kita akan lawan orang kafir sehingga dia mengucap dua kalimah syahadah. Betul mendirikan solat nah, ruku Islam yang kedua dan menunaikan zakat ruku Islam yang keberapa yang ketiga ha. kenapa dia tak sebut dua lagi rukun di sini puasa dengan apa puasa dengan haji puasa dengan zakat ni dia tahu yang kedua belaka di syariat ada setengah ulama hadis mengatakan boleh jadi masa tu belum disyariatkan waktu nabi kata ni baru ada hak ni baru ada tiga baru wallahu alam yang pentingnya rukun Islam tu keseluruhannya kita kena ambil daripada hadis lain dan juga daripada ayat Quran itu jika mereka melakukan yang demikian maka mereka itu telah memelihara darah dan harta mereka daripadaku mana tak boleh lagi kita rampas harta dia tak boleh kita tumpahkan darah dia kecuali dengan hak Islam. Apa dia hak Islam? Tanda itu Hak Islam ni apabila mereka langgar peraturan Islam. Ha, oh, contohnya orang ni dia bunuh orang. Maka dengan sengaja. Jadi Islam benarkan kita bunuh dia balik. Orang ni berzina. Dia sudah muhsan, sudah sudah penis sudah berkahwin. Maka dia boleh dibunuh. Itu dipanggil hak Islam, maknanya mengikut undang-undang Islam. kecuali hak Islam dan perhitungan mereka ada pada Allah. Ha, kita naknya wahisabuhum ala Allah. Hisab dia nya Allah Taala yang tahu. Kita nampak zahir je, kita boleh nampak orang ni baik, orang ni tak baik. Tapi yang betul-betul tahu orang ni baik ke tak baik, jujur ke tak jujur siapa dia? Siapa? Allah yang tahu. Hadis ini dikeluarkan oleh Bukhari dan Muslim. Hadis yang kedua, Wa an Abi Abdullah Tariq bin Asyam. Tariq bin Asyam. Di sini tulis Asyam. Dalam arah dia kata Ushaim Tariq bin Ushaim Ini kena cek dalam syarah hadis. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu 'ala Allah ta'ala rawahu Muslim daripada Abdullah bin Tariq bin Asyyam ataupun Utsaim tadi dia berkata aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang mengucap la ilaha illallah tiada tuhan kecuali Allah dan meninggalkan semua perkara yang disembah selain Allah. Ha dengar ni. Kalau kita mengucap bukan sekadar mengucap saja, kena tinggalkan benda-benda yang bernyalahi kalimat tauhid tadi. Maka haramlah diganggu harta dan darahnya. Adapun perhitungannya terserah kepada Allah. Hadis ni riwayat Muslim. Jadi ini dipanggil syarak tauhid syarat nak sempurna tauhid tu kita kena berlepas diri daripada segala perkara yang disembah lain daripada Allah Azza wa Jalla. Ha, ini man qala la ilaha illallah tu kan. Hmm. Kita hanya jatuh hukum yang zahir wa hisabuhu ala Allah. Yang yang apa ni? Yang batinnya Allah Taala yang mengetahui. Hadis yang ketiga. حديث 392 وعن ابي معبد المقداد بن الاسود رضي الله عنه قال: قلت يا لرسول الله صلى الله عليه وسلم ارايت ان لقيت رجلا من الكفار فاقتتلنا فضرب احدى يدي بِالصَّيْفِ فقطعها ثم لاز مني بشجره فقال اسلمت لله. أقتله يا رسول الله بعد أن قالها فقال لا تقتله فقلت يا رسول الله قطع إلى يدي ثم قال ذلك بعدما قطعها فقال لا تقتله فإن قتلته, فإن قتلته فإنه بمنزلتك قبل أن تقتله وإنك بمنزلته قبل أن يقول كلمته التي قال متفق عليه daripada Abi Ma'bad Al-Miqdar bin Aswad dia berkata Aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana pendapat tuan apabila saya berjumpa dengan orang kafir kemudian terjadi pergaduhan antara kami lalu dia memotong sebelah tanganku dengan pedang sehingga tangan aku terputus setelah itu dia bersembunyi di sebalik pokok Lalu dia berkata, aku masuk Islam kerana Allah. Ha dengar ni. Selepas dia kerat tangan Auslah, dia, dia masuk Islam. Kata Mikdad, bolehkah saya menjawab membunuhnya? Setelah dia mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Boleh ke tak? Nak balas balik. Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, la taqtulhu, jangan kamu bunuh dia. Mikdad bertanya lagi, wahai Rasulullah, dia telah memotong salah satu tangan saya. Tangan saya putus dah ni. Ha. Kemudian dia mengucap kalimah itu setelah memotongnya. Bolehkah saya bunuh dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kembali berada dalam statusnya, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Jangan. Jangan bunuh dia. Jika kamu tetap membunuhnya, berarti dia berada dalam status kamu, agamamu." dan kamu berada dalam statusnya eh, ketika kamu belum membunuhnya sedangkan kamu berada dalam status agamanya ketika sebelum dia mengucapkan kalimah itu hadis ini muttafaqun alaih dikeluarkan oleh Bukhari Muslim apa makna hadis ini tengok ni makna innahu bimanzilatika orang itu harus dipelihara darahnya kerana dia telah memeluk agama Islam dia ni dia masuk Islam maka darah dia terpelihara adapun makna innaka bimanzilatihi ialah bahawa halal darahnya dengan qisas untuk ahli warisnya bukan makna mu jadi kafe makna kalau mu bunuh dia juga status kamu bertukar dulu kamu tak boleh dibunuh kan oleh kerana mu bunuh dia setelah Islam mu tukar status macam dia sebelum dia mengucap dua kalimah syahadah jadi pusing pula ha, itu dia panggil maknanya kalau orang bunuh orang setelah dia mengucap dua kelima syahadah orang ni sudah dikira berdosa dan hukumannya kisah kisah tu maknanya balas bunuh sebab dia bunuh orang Islam eh hey, bahaya nak kalau kita tengok kau ucapan ni kita berasa naik gerak juga ni dia bunuh orang Islam lepas tu dia mengucap orang nak dia bunuh dia tak boleh lah sebab dia mengucap jadi miqdad ni macam tak puas hati dia tanya. Dua tiga kali dia ulang ke Rasulullah. Rasulullah kata tak boleh. Kalau membunuh juga membutuhkan status. Sekarang dia ni jadi macam dia belum Islam tadi. Status darah kamu boleh ditumpahkan. Itu maksud dia. Bukan mau jadi kafir seperti dia. Hadis yang 393 Wa an Usamah bin Zaidin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Huraqah بعثنا رسول الله إلى الحورقة من جهينة فصبحنا القوم على مياههم ولحقت أنا ورجل من الأنصار رجلا منهم فلما غشيناه قال لا إله إلا الله فكف عنه الأنصاري وطعنته برمحي حتى قتلته فلما قدمنا المدينة بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي يا أسامة أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله قلت يا رسول الله إنما كان متعوزا فقال أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله فما زال يكررها عليّ hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu qabla zalikal yaum muttafaqun alaih daripada Usamah bin Zaid nah siapa dia kenal Usamah bin Zaid ni siapa siapa cucu cucu akak nabi ayah dia Zaid bin Harisah oh, kena ingatlah sejarah tu ngaji pertuan ha Usamah bin Zaid ni cucu Angkat, hok nabi beruk manja dia sayangkan dia Uzamah dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutuskan kami ke Huraqah dari suku Juhainah nama kabilah Pada suatu pagi kami menyerbu mereka waktu ni kafir tak mau masuk Islam Aku dan seorang sahabat dari kalangan Ansar orang Madinah berselisih dengan salah seorang di antara mereka Ketika kami sedang mengepungnya, dia pun mengucap, La ilaha illallah. Lalu sahabat ansar tadi lepas. Sudah dia mengucap, orang ansar pun lepas. Dia. Tapi aku menikamnya dengan tombak. Sehingga dia terbunuh. Allahu Akbar. Hei Usama. Usama buat apa? Ha? Dia tikam kawan itu sampai mati. Lepas dia mengucap dua kelima syahadah. Ketika kami sampai di Madinah, berita itu telah sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam memanggil saya. "Hei Usama." Ah, oh, sudahlah. "Hei Usama, kenapa kamu bunuh orang padahal dia telah mengucap la ilaha illallah? Apa membunuh dia?" Saya menjawab, Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya dia hanya berusaha untuk menyelamatkan diri dia bukan masuk Islam dia takut aku bunuh dia dia, dia mengucap Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kenapa kamu bunuh seorang padahal dia telah mengucap la ilaha illallah Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terus mengulang-ulang sabdanya itu sehingga perasaanku ingin andaikan aku baru masuk Islam pada hari itu takut usamah sebab Nabi marah duk ulang kalimah tu. Mana mu tanggungjawab ya Usamah? Kenapa membunuh dia? Lepas dia mengucap dua kalimah la ilaha illallah. Wa fi riwayatin. Dalam riwayat lain dikatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Apakah dia telah mengucap la ilaha illallah?" Dia mengucap. Sebelum kamu membunuhnya. Usamah menjawab, "Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sesungguhnya dia mengucapkan kalimah itu kerana takut akan pedang. Baginda bertanya kembali, "Mengapa kamu tidak belah saja dadanya? Dah mu tahu belah perut dia tu? Sehingga kamu mengetahui isi hatinya. Apakah dia mengucapkan kalimah itu ikhlas atau tidak?" Nabi sallallahu alaihi wasallam mengulang-ulang pertanyaan itu sehingga perasaan bar aku, perasaanku berasa baru masuk Islam pada hari itu. Allahu akbar. Jadi sama katakan laku aku masuk selera hari ini pun selamat tok labun bunuh orang mengucap Jadi hadis ni masalah Tengok nota di bawah tu Perkataan Al-Huraqah Didamahkan hak yang tidak bertitik Dan dipatahkan Ra-Hura Iaitulah satu kabilah yang terkena di Juhainah Perkataan Muta'awizan Maknanya dia berlindung dengan ucapan la illallah Daripada pembunuh Bukan kerana meyakini kalimah tersebut jadi hadis ini menunjukkan kepada kita tanda pelajar menunjukkan kepada kita kita hanya boleh tengok pada zahir je kalau orang itu mengucap kita kata Islam lah dia tak semaya kita suruh dia semaya dulu pada asalnya asal manusia ni kita hanya boleh hukum yang zahir yang batin kita serah kepada Allah sama ada dia Islam sungguh dia munafik dia berapa Jangan kita campur urusan-urusan yang di luar daripada kemampuan kita. Luar daripada kemampuan kita. Hadis yang ke-394 Wa an Jundub Jundub Dia duduk main Jundak macam tu. Wa an Jundub bin Abdullah radhiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بعثا من المسلمين إلى قوم من المشركين وأنهم التقوا فكان رجل من المشركين إذا شاء أن يقصد إلى رجل من المسلمين قصد له فقتله وأن رجلا من المسلمين قصد غفلته وكنا نتحدث أنه أسامة بن زيد فلما رفع عليه السيف قال لا إله إلا الله فقتله فجاء البشير الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فساله واخبره حتى اخبره خبر الرجل كيف صنع فدعاه فساله فقال لما قتلته قال يا رسول الله اوجع في المسلمين وقتل فلانا وفلانا وسمى له نفرا واني حملت عليه فلما راى السيف قال لا إله إلا الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أقتلته قال نعم قال فكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة الله أكبر قال يا رسول الله استغفر لي قال وكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة Fajallah la yazidu ala an yakul kayfatasnak bila ilah illallah iza jat yau mal kiamah rawahu muslim. Daripada Jundub bin Abdullah radhiyallahu anhu bahawa Nabi saw pernah mengutuskan seorang utusan daripada kaum muslimin kepada kaum musyrikin. Nah, Nabi kita hantar lagi baksan satu utusan. Dan mereka benar-benar saling berhadapan jika sehingga jika ada salah seorang daripada kaum musyrikin yang ingin memerhatikan salah seorang daripada kaum muslimin untuk dibunuh. Nasai dia boleh membunuhnya mana dekat. Dan demikian juga seorang daripada kaum muslimin dia boleh memerhatikan saat itu saat dia lalai. Dia yakni perawi berkata. Dan kami pada saat itu diberitahu tentang peristiwa Usamah bin Zaid yang mana ketika dia telah mengangkat pedangnya Tiba-tiba orang musyrik itu mengucap la ilaha illallah namun dia tetap membunuhnya. Maka Bashir pun mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengadu dan menanyakan hal itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia menceritakan kepada Nabi apa yang dilakukan oleh laki-laki tadi, laki-laki itu Usamah. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam pun memanggil Usamah dan bertanyakan mengenai dia. Kenapa kamu membunuhnya? Bapa membunuh dia Usamah? Usamah menjawab wahai Rasulullah, dia telah melukai kaum Muslimin. Dia telah membunuh si pulan dan si pulan. Lalu dia menyebut beberapa nama kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka aku pun menyerangnya. Namun ketika dia melihat pedangku ini, dia mengucap la illallah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bertanya lagi, Adakah kamu membunuhnya? Dia menjawab, Ya Rasulullah. Baginda bertanya lagi. Bagaimana kamu bertanggung mempertanggungjawabkan la ilaha illallah jika dia datang pada hari kiamat? Usamah menjawab wahai Rasulullah, mohonlah ampun untuk saya, saya bersalah Rasulullah. Baginda sallallahu alaihi bertanya lagi, bagaimana kamu mempertanggungjawabkan la ilaha illallah yang dia ucap itu jika dia datang pada hari kiamat? Baginda Nabi SAW tidak bersabda apa-apa selain Hanya Diulang kalimah Bagaimana kamu bertanggungjawab Bagi kalimah La ilaha illallah dia, Jika dia datang kepada kamu pada hari kiamat Hadis ini riwayat Muslim Jadi para pelajar sekalian Hadis ini menunjukkan kepada kita bahawa Kita jangan pandang-pandang Nak mencari Benda-benda yang gaib yang kita tak tahu eh hey, saya kena dia ni. Memang orang jahat ni. Muka-muka yang tu baik, hati jahat. Tak boleh. Kalau nampak dia zahirnya baik, kita kata baik. Jangan pandai-pandai pula kita duduk reka cerita. Kan? Duduk jatuh hukum sendiri. Maka dalam hadis ni, uh, apa ni, bila Usamah ni mari minta suruh Nabi kita istirahat, minta doa dia minta ampun nabi kita kata nabi kita do ulang hak tu juga do ulang kalimah muno apa dengan la ilaha illallah ha nah, kita hari ni pun alhamdulillah berhati-hatilah para jemaah sekalian jangan kita mudah nak mengkafir-kafirkan orang dengan sebab benda-benda khilaf dulu dulu dengan sebab politik pun berlakunya kafir mengkafir kan sekarang ni dengan sebab mazhab orang ni berpegang dengan akidah salaf contohnya tak mau takwil ayat-ayat oi hey, kafe kita kata jangan mudah-mudah nak menjatuhkan hukuman pada orang kecuali dengan kenyataan yang jelas sebagaimana yang telah disebut oleh para ulama Islam barulah kita boleh menyelesaikan masalah payah nak buat kita nak kata orang ni salah orang sesak orang kafe <coughs> sepatutnya kita tangkap dia bawa ke mahkamah <tuh> buat perbicaraan dulu cara dulu nasihat dulu panggil dia suruh bertobat oh, dia masih lagi dengan sesak dia tu biar tu akhir jatuh ke orang ni dikira kapi eh ni ya Tengok orang tak pelagang angin dia kat ila jahannam wabitsal masir. Jatuh hukum lalu. Mana boleh jatuh hukum gitu? Ah senang ada sekali <tuh> ana naik kereta dengan orang Arab, Arab hok tak ngaji mana tu. Dia ya bawa dia. Eh kata orang tu mati dah, Syekh. Ingat kau dia nak kata innalillah. Dia pergi baca ayat Quran ni, ila jahannam wa bisal masir. Tekanya kita astagfirullahal azim. Mudah yang muri. Supa juga dengan dengan suasana kita hari ni. Bila kita tengok orang mati baik, Oh ada orang berani tulis di Facebook Aku confirm Orang ni ahli syurga Kita kata dah Wallahu ya tawala sarair Kita kata mudah-mudahan Dengan dia mati dalam keadaan sujud Dalam keadaan tengah duduk Apa ni dia boleh mengucap dua kelima syahadah Dalam keadaan dia sedang buat benda baik Kita kata mudah-mudahan ini tanda Husnul Khatimah Barulah kita kata Kita doakan Husnul Khatimah untuk dia Nak confirm syurga itu kuasa Allah Azza wa Jalla bukan kuasa kita nah, jangan mudah-mudah nak mensyurga orang apa payah nak meneraka orang lagi dahsyat kan nah, jadi kita berhati-hatilah lidah kita ni jangan dok terperangkap dengan benda-benda yang pelik lidah yang paling jahat sekali dalam dunia ni makhluk makhluk jahat lidah puak syiah tanda apa lidah siapa lidah syiah kerja dia dok maki sahabat kata macam-macam ke Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar Aisyah dia kata macam-macam sehari dua ni timbul penyakit virus corona no. dia kata apa ni, ni mulut mulut jahat, mulut busuk syiah dia kata sebenarnya virus corona ni bukan mari daripada China mari daripada dia sebut nama-nama sahabat yang besar kita kata kaburat kalimatan takhrujubin afwahim hari ni pula keluar pula kenyataan daripada puak syiah dikata tak payah cari vaksin gapo nak lawan corona ni pada lagi-lagi minum air kecil tu imam syiah ya? eh hey, sudah-sudah minum air kecil keluar pulak sebab apa ada salah orang daripada orang yang besar dia mati kena corona kata tak ada minum air kecil kali tu eh hey, dahsyat sungguh puak-puak ni ha, jadi kalau main dengan puak dia mulut uduh mulut busung Di kerja dia duduk mengkafirkan ulama-ulama apa ni sahabat-sahabat nabi radhiyallahu anhu. Kalau sekarang kita ni hmm, kecil ah. Ya. Saya nak bakal dengan rumah dengan nabi pun kena. Apa lagi dengan orang-orang lain. Nauzubillah. Alhamdulillah hadis yang terakhir dalam bab yang ke bab kita ni Wa'an an hadis 395 wa an, an Abdullah bin Utbah bin Mas'ud qala Sami'tu Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu yaqul Inna nasan كانوا يؤخذون بالوحي في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإن الوحي قد انقطع. وإنما نأخذكم الآن بما ظهر لنا من أعمالكم. فمن أظهر لنا خيرا أمناه وقربناه وليس لنا من سريرته شيء. الله يحاسبه في سريرته ومن أظهر لنا سوءا لم نأمنه. walam nusaddiqhu wa in qala inna sariratahu hasanatun rawahul bukhari daripada Abdullah bin Utbah bin Mas'ud dia berkata aku mendengar Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata ini bukan hadis ini dia panggil asar tulis itu asar kata-kata sahabat sesungguhnya manusia pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberi keputusan dengan petunjuk wahyu. Nabi tahu orang ni munafikin, orang ni, orang ni, orang ni. Dengan wahyu daripada Allah. Dan sekarang wahyu sudah terhenti. Oleh itu sekarang kami memberi keputusan kepada kamu semua sesuai dengan perbuatan kamu semua yang dapat kami lihat. Maknanya aku hukummu mengikut yang zahir kamu buat. Maka siapa saja melakukan kebaikan kepada kami, nescaya kami mempercayai dan mendekatinya Dan bagi kami tidak perlu memberatkan urusan batin Urusan yang batin tersembunyi Masalah hati Allah lah yang menghitung masalah batinnya Dan siapa yang melakukan kejahatan kepada kami Nasihaya kami tidak mempercayai dan tidak membenarkannya Walaupun dia mengatakan bahawa batinnya baik nah, Jadi kita nak kata apa Eh kata-kata saya Naumah ni ramah sekarang ni orang buat kerja bila kita tegur orang tak semayal dia kata apa tuan pakcik haji saya ni tak solat pun hati baik ah, sedap mungkin tegur makcik-makcik tak tutup aurat makcik tutup aurat ni wajib makcik ni tak tutup aurat pun tak apa hati baik ho nak kata apa kita kata awak baik tu awak hati siapa tahu yang kita tahu tak baiknya tutup aurat tak solat, minum arak, ini perbuatan tak baik. Jadi kita hukum yang zahir je, yang batin tu Allah yang Maha mengetahui. Jangan duk dakwa kita ni yang batin tu batin ni. Apalagi kalau dak mai ilmu batin, lagi berat, kan? Ilmu batin siapa tak semaya? Dia kata puak kita ni puak hakikat makrifat. Tak payah solat dah. Allah Taala lebih mengetahui hak kita. Aha. Kita kata kalau mu tak semaya sesak, mudah ya kali kita je. Main batin-batin apa? kan itu di antara benda yang bahaya yang berlaku pada masyarakat hari ini jadi alhamdulillah kesimpulan kita nahnu nahkum bil wallahu yatawalla as-sarair tulis gitu tulis apa tulis kata-kata para ulama buat kesimpulan daripada hadis-hadis yang kita baca ni nahnu tulis aku arak sikit biar bunyi nahnu nahkumu bil zahir wallahu yatawalla sarair kita hanya mampu hukum orang itu dengan zahir apa yang dia buat apa yang dia ucap apa yang dia kerjakan Allah lah yang menjatuhkan hukuman dari sudut batin dia kita tangan hidup dengan pandang-pandang kita dakwa kita tahu benda gaib kita tahu siapa dalam hati orang lah bohong belaka tu kan tapi manusia hari ini akhir zaman dia boleh tafsir hati orang Oh, hebat. Maka ini satu perbuatan yang cukup berbahaya. Insya-Allah kita akan sambung perbincangan kita bab yang ke-50. Babul khaufi bab takut kepada Allah di dalam siri yang akan datang insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين